السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fadilatul Muhtaram, Tuan Imam, sahabat saya Haji yang biasa kita sebut Ustaz Hanif, berikutnya Tuan Bilal, juga yang kami muliakan seluruh barisan IJK Masjid Al-Mujahidin, dengan takzimnya juga guru saya Profesor Dr. Abdul Rahman Cik. Bersyukur kehadrat ilahi pada malam yang baik ini, tepatnya malam ke-22 bulan Jumadil Awal ini, dengan izinnya kita dapat bersama untuk memenuhi ruang legar Masjid Al-Mujahidin ini. Dan kita bersyukur kehadrat ilahi pada malam yang baik ini masih dibagi kesempatan oleh Allah untuk meneruskan kehidupan dengan dipenuhi dengan ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentu azam dan niat tuan-tuan dengan saya tidak jauh berbeza. Harapannya mudah-mudahan sepanjang hidup ini dibagi peluang untuk terus menyembah Allah dan beribadah, serta amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana maklum bahawa pembahasan 2 bulan lepas berkaitan dengan yaitu an-nawafil atau salatul tatawwu'. Semua maklum bahawa dalam pembahasan yang kita bahas itu hari ada beberapa pandangan daripada imam mazhab yang 4, terutamanya Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal. Di antara persoalan yang ditimbulkan dalam hal ini, tentu kita tahu bahawa tidak ada amalan yang paling Allah sukai melainkan yang wajib. Tetapi juga di sana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dari konteks yang lain untuk lebih menyempurnakan yang wajib supaya lebih lengkap, lebih baik dan lebih tersusun. Maka Allah bagi hadiah, yaitu dengan an-nawafil, dengan amalan-amalan ibadah-ibadah yang sunat, khasnya dalam yang namanya adalah salat. Persoalan di sini, adakah semua salat-salat sunat yang disunatkan dalam Islam boleh dilaksanakan dengan salat berjamaah atau salat-salat sunat tertentu? Maksudnya, bagaimana pandangan mazhab di antara banyak-banyak ibadah sunat dalam konteks sembahyang? Ada sembahyang lail, ada sembahyang nahar, ada sembahyang rawatib, ada sembahyang rawatib muakkad, ada ghairu muakkad. Di sana juga ada bermacam ragam sembahyang duha, kemudian ada sembahyang witirnya, kemudian sembahyang tarawih, dan ada sembahyang istisqa, sembahyang id. Adakah semua sembahyang sunat ini boleh dilaksanakan dengan berjemaah ataupun tidak? Ataupun macam mana kalau sembahyang ini yang sepatutnya dia tidak dilaksanakan dengan berjamaah, tapi kita laksanakan dengan berjamaah? Itu satu. Kemudian berikutnya, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mana di antara sembahyang sunat yang paling ranking, yang paling penting di antara banyak-banyak sembahyang sunat? Sebab kita maklum, apabila dikira semua amalan dalam ibadah siyam atau berpuasa, di situ Allah letakkan beberapa puasa sunat, tetapi dia tidak sebanyak sembahyang sunat.
Begitu juga kalau dalam konteks haji, di situ ada umrah. Cumanya dalam konteks pandangan umrah, kita maklum bahwa semua ulama mazhab pun juga mewajibkan wa atimul hajja wal umrata lillah, ataupun mungkin orang mengambil dasar walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Tapi secara keseluruhan, termasuk Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, hukum umrah dia juga adalah wajib. Cuma dalam pelaksanaannya kita maklum, dalam ibadah yang namanya adalah haji, dia mesti melibatkan umrah. Sama ada haji tamattu, kita buat umrah dulu baru dia adalah haji. Dia mesti melibatkan ibadah umrah. Begitu juga haji ifrad, dia mesti buat haji dulu baru buat umrah. Begitu juga haji qiran, mesti bersamaan antara niat haji dengan niat umrah. Sehingga sebagian orang berfikir umrah itu adalah sunnat. Sebenarnya dia adalah wajib. Okey. Tapi di antara ibadah-ibadah ini, di situ pun juga ada zakat yang wajib. Istilah-istilah yang sunnat mungkin adalah infak, kemudian sedekah biasa, kemudian istilah dia adalah hibah. Tetapi yang wajib dia adalah zakat. Dia tidak banyak. Wala apapun melibatkan sembahyang, Allah tabur beberapa ruang yang Allah bagi kepada manusia untuk mengenal beberapa ibadah sembahyang yang sunnah. Bahkan dalam hadis yang panjang riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, di antara bunyi hadis potongannya yang agak singkat sekali itu, bahwa apabila manusia sudah lengkap melaksanakan yang wajib, kemudian dia sambung dengan yang sunnat, maka semua pergerakannya, apabila dia melihat, penglihatannya sudah Allah atur. Apabila dia mendengar, pendengarannya adalah pendengarannya sudah Allah set yang terbaik. Apabila dia menyentuh dengan tangannya, tangannya adalah sudah tangan yang Allah set terbaik. Begitu juga apabila berjalan. Bahkan dalam riwayat yang lain dikatakan, dalam riwayat Imam Muslim daripada Rabi'ah bin Malik al-Aslami, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidakkah ada seorang sahabat bahwa Rabi'ah bin Malik al-Aslami, suatu ketika Rasulullah bertanya kepada saya, sal. Tapi pertanyaan ini sifatnya bukan Nabi bertanya, wahai Rabi'ah, kamu nak apa? Kamu nak apa wahai Rabi'ah? Faqultu as'aluka murafaqataka fil jannah. Rabi'ah ini agak cerdik. Dia apabila Nabi tawarkan, dia tidak minta yang kecil-kecil, dia minta yang besar. Itu namanya orang hebat itu. Sebab tawaran datang daripada Nabi. Tentu Rabi'ah nak, ya Allah, ya Rasulullah, saya nak bersamamu nanti di syurga. Kemungkinan waktu itu Rabi'ah banyak masalah. Sebagai manusia semua orang ada masalah. Kemungkinan anaknya atau istrinya tak sehat, kemungkinan kurang rezeki, ataupun masalah lain. Tapi dia ada sangat-sangat cerdik sekali. Apabila Nabi mengatakan sal, maka Rabi'ah sendiri memberikan respon yang cukup baik. Ya Rasulullah, saya nak satu saja. Saya harap nantinya dapat bersamamu di syurga. Faqala aghayri dhalik, boleh tak minta yang lain? Kata Nabi. Sebab urusan syurga adalah urusan hak mutlak Allah. Tapi Rabi'ah itu hebat sekali. Wadah. Nah itu saja ya Nabi. Tolong doakan dengan Allah supaya saya dapat bersamamu nanti di syurga. Kemudian qal fa'inni ala nafsik bi kathris sujud. Ini jelas sekali Allah Nabi sebut adalah sujud. Di antara ibadah-ibadah yang Allah wajibkan yang ada sujud hanya sembahyang. Itulah fa'inni ala nafsik bi kathratis sujud. Dalam konteks lain, fa'alaika bi kathratis sujud. Hendaklah banyak sujud. Yang dimaksud dalam ayat ini atau jawaban daripada Nabi, kalau kamu nak bersama saya di syurga, maka perbanyakkanlah sujud. Dalam konteks adalah sembahyang wajib dan sunnah. Itu satu. Yang kedua, dalam ibadah ada ibadah mahdhah, ada ibadah ghairu mahdhah. Tetapi di antara banyak-banyak ibadah yang mahdhah, zakat adalah mahdhah, haji adalah mahdhah, Ramadan adalah mahdhah, sembahyang adalah mahdhah,
wa afdalu ibadatil badan as-salat. Sebaik-baik ibadah badan dia adalah sembahyang. Jelas dalam konteks ini kenapa yang lain, adakah yang lain tidak baik? Baik, tapi yang tetap yang terbaik dia adalah sembahyang. Alasannya qaulihi sallallahu alaihi wasallam, istaqimu wa lan tuhsu wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah wa la yuhafiz 'ala al-wudu illa mu'min. Jadi ini jelas sekali bahawa tidak ada duanya dalam persoalan ini. Bahkan al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat. Perbezaan antara kita dengan orang kafir dia hanyalah sembahyang. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam pembahasan ini sembahyang wajib adalah jelas. Tetapi dalam sembahyang sunat Abu Hanifah memberikan pandangan lain. Di sini dikatakan bahawa sebagian menyebutkan masnunah, sebagian mandubah. Ada sembahyang sunat yang masnunah, ada sembahyang sunat yang diistilahkan dia adalah mandubah. Kebarangkalian kita selama ini okey kita buat, tetapi mungkin terlepas pandang yang di situ ada perbezaan. Ada masnunah, ada mandubah. Yang dimaksudkan masnunah kalau ikut kecerdikan Abu Hanifah, hiya al-muakkadah allati wadhaba ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ala adaiha wa lam yatruka illa nadiran isy'aran bi'adami fardiyatiha. Dia berbeza. Kalau yang sunat adalah sembahyang sunat di mana Nabi sentiasa buat. Jarang sekali Nabi tak buat. Dia berbeza dengan yang mandub tadi. Yang sunnah, yang masnunah ini adalah yang muakkad. Di mana yang muakkad tentu adalah sembahyang rawatib dan yang lain. Tetapi dalam ayat ini disebutkan bahawa kalau yang masnunah adalah yang betul-betul ditekan oleh Nabi supaya para sahabat, sama ada orang muhajirin atau ansar, dia melaksanakannya. Walam yatruka illa nadhiran. Nabi jarang sekali meninggalkan sembahyang ini. Lalu mana sembahyang yang dimaksudkan dengan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kemudian yang kedua, ada juga dasar yang disebutkan bahawa man shalla fi yawmin wa lailatin 12 rak'ah siwal maktubah banallahu lahu baitan fil jannah. Dia ada 3 riwayat. Kemudian ada riwayat Muslim, man shalla 12 rak'ah fi yawmin wa lailah. Kemudian bisunnati lahu bihinna bibaitin fil jannah. Ada riwayat At-Tirmidzi, man shalla fi yawmin wa lailatin 12 rak'ah bunya lahu baitun fil jannah. Jadi apabila ada banyak riwayat, maka riwayat-riwayat ini saling mendukung, saling menguatkan. Rupanya Nabi menyebutkan secara keseluruhan, walaupun lain riwayat, sesiapa sembahyang sehari semalam 12 rakaat siwal maktubah, selain yang sembahyang yang difardukan, sedangkan sembahyang sunat dia adalah banyak. Lalu yang mana satu yang 12 rakaat itu? Dalam ayat ini Nabi hanya minta 12 rakaat saja. Tentu lebih baik. Maka jawapannya, banallahu lahu baitan fil jannah. Allah akan bina rumah mahligai di surga Allah Subhanahu wa taala. Minta 12 rakaat saja. Cumanya persoalan, kalau di sana orang boleh sembahyang tahajud sekian, katakan paling banyak 12 rakaat. Di situ ada sembahyang duha, katakan yang biasa adalah 8 rakaat paling banyak. Malah ada juga jawapan yang 12 rakaat. Kemudian di situ ada sembahyang witir, boleh buat juga rakaat sebanyak-banyaknya sampai 11 rakaat. Kemudian di situ ada sembahyang sunat mutlak, boleh buat banyak kali. Ada sunat tahiyatul masjid, boleh buat banyak kali setiap masuk masjid, sebagian pendapat. Lalu mana yang dimaksudkan 12 rakaat, yang dimana Nabi menekankan dalam ayat ini tawarannya sangat hebat. Banallahu baitan fil jannah. Ini pembahasan ini, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala,
Saya rasa perlu untuk dikeliarkan, dijelaskan dalam kitab Fiqhul Islam wa Adillatuh, ini sangat hebat sekali. Rupanya tidak semua salat sunat masuk dalam kategori 12 rakaat yang dimaksudkan dalam hadis. Tetapi sembahyang sunat yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah salat sunat rawatib. Rawatib maknanya salat sunat yang mengiringi salat fardu. Tetapi di antara salat sunat yang mengiringi salat fardu, dia pun tidak semua masuk yang muakkad. Yang muakkad hanya ada beberapa saja. Tentu sebelum maghrib, tentu hadisnya adalah Bukhari Muslim, tapi dia tidak termasuk sunat muakkad. Sebelum Isya, dia termasuk rawatib, tetapi dia tidak termasuk yang sunat muakkad yang dimasukkan. Saya paham, dua-dua adalah penting. Tetapi untuk mengira yang 12 rakaat itu yang mana satu? Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau kita kira dalam 3 riwayat itu adalah sahih. Maksudnya kenyataan yang Nabi sebut, sesiapa sembahyang 12 rakaat sehari semalam selain maktubah, maka dia orang ini akan dibina mahligai oleh Allah di syurga. Pertama, biasa kita dengar pertama kali ini, termasuk Imam Syafi'i menyebutkan yang terpenting di antara salat sunat, ranking tertinggi. Imam Malik pun menyebutkan, Imam Ahmad pun menyebutkan, jelas sekali adalah rak'atani qabla salatil fajri, 2 rakaat sebelum salat fajar. Ai subhi, fajar ai subhi. Bayangkan hadirin, 2 rakaat sebelum salat subuh. Dalam banyak-banyak sembahyang sunat yang Nabi tawarkan, dia adalah ranking tertinggi. Dan dia sangat berbeza. Bahkan wa bina'an 'alaihi qalu la yajuzu an yu'addihima qa'idan aw rakiban biduni 'udhrin. Dari pentingnya 2 rakaat sebelum subuh, maka sembahyang ini, kalaupun orang itu dia katakan dia kalau dia sehat untuk sembahyang 2 rakaat sebelum subuh, tidak boleh dilaksanakan dalam keadaan duduk. Mana-mana sembahyang sunat, katakan kita sekarang sehat, dia tetap boleh dilaksanakan dalam sembahyang buat duduk, walaupun pahalanya hanya separuh. Katakan tarawih atau 2 rakaat sunat mutlak, atau salat sunat awabin, atau salat sunat yang lain, tahajud. Kalaupun kita sehat, boleh melaksanakannya dalam keadaan duduk, tetapi pahalanya separuh. Kita maklum, kalau yang wajib tentu wajib berdiri, sebab berdiri itu termasuk rukun. Walau apapun, 2 rakaat sebelum subuh, kalau dia sehat, la yajuzu an yu'addihima qa'idan aw rakiban, tidak boleh dilaksanakan dalam keadaan duduk atau naik kendaraan. Sama Nabi biasa naik kendaraan, Nabi sembahyang sunat naik kendaraan, itu adalah biasa. Tetapi yang ini spesial. Dari pentingnya sembahyang 2 rakaat sebelum subuh, dia tidak boleh dilaksanakan berdiri. La haula wala quwwata illa billah. Kemudian wala yuqda syai'un minas sunani siwal fajr. Tidak boleh semua sembahyang sunat diqada, melainkan 2 rakaat sebelum subuh. Sangat-sangat hebat sekali. Kita tak tahu apa rahasianya, tetapi ya ini pandangan diri antara, walaupun Imam Syafi'i ada pandangan lain, sembahyang witir boleh diqada. Tapi bagi siapa yang itu? Untuk sembahyang sunat 2 rakaat sebelum subuh, orang yang biasa buat, katakan pernah suatu ketika malam tertentu dia terlepas pandang, ataupun dia terlajak, atau macam-macam sebab, maka untuk orang itu yang biasa buat 2 rakaat sebelum subuh, maka boleh diqada. Sangat hebat sekali. Yang ketiga, perbezaan 2 rakaat sebelum subuh dengan 2 rakaat yang lain, sampai itu ada perbezaan yang ketiga. Di antaranya bahwa sembahyang ini was-sunnah ay yaqra'a fi awlahuma surat al-kafirun wa fi tsaniyah al-ikhlas.
bacaan selepas baca Fatihah tidak boleh panjang-panjang. Segalanya sangat singkat sekali. Maksudnya, kalau sembahyang sunat 2 rakaat sebelum subuh, ada ruang yang panjang atau tidak sebab dia datang awal, tetap yang disunatkan lepas baca Fatihah membaca Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat pertama. Rakaat kedua tetap disunatkan Qul huwallahu ahad, la haula wala quwwata illa billah. Itu saja. Sebagaimana biasa, kalaupun ada ruang yang panjang, kita tahu di skrin dibagi tahu sekian. So seandainya saya baca was-sama'i wat-tariq masih boleh lagi. Seandainya baca wadduha wal-laili, rakaat pertama, rakaat kedua baca wasyamsi boleh lagi. Tetapi tidak. Untuk 2 rakaat sebelum subuh tetap yang terbaik lepas baca Fatihah, rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua disunatkan adalah Qul huwallahu ahad. Jadi ringkas tapi kualiti tertinggi. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini juga berkaitan dengan hadis biasa kita dengar. Dalam hadis ini bahwa Nabi menyebutkan rakaatul fajr khairun minad dunya wa ma fiha. Itu selesai. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekarang mana di antara sembahyang sunat yang boleh dilaksanakan berjamaah? Adakah semua sembahyang, katakan tahajud, kebiasaan dalam Ramadan, sebagian qiyamul lail salat jamaah, ataupun sekali-sekala ada sembahyang hajat berjamaah, ataupun juga yang lain kebiasaan Ramadan, ibu-ibu atau lelaki dia ada salat jamaah bersama-sama sembahyang sunat tasbih. Sebenarnya kalau ikut pembahasan dari sudut ilmiah, katakan kita tengok langsung Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, adakah sembahyang sunat yang lain dibolehkan dilaksanakan dengan jamaah ataupun tidak, atau mana yang terbaik? Mana yang terbaik? So ini saya katakan sangat penting sekali, apalagi dekat-dekat Ramadan yang tinggal, kalau malam sekarang malam 22 Jumadil Awal, tak lama lagi Jumadil Akhir, Rajab, dah Rajab. Maknanya Rajab hanya tinggal 1 bulan 8 hari kurang lebih macam itu. Kemudian Sya'ban masuk Ramadan. Kalau Ramadan orang kan style macam-macam, bermacam ragam diguna pakai bahasa untuk Ramadan. Semua baik untuk mengajak orang supaya beribadah lebih-lebih. Tetapi prinsip saya, tidakkah pernah Sayyidina Ali memberikan satu komen yang baik? Kata Sayyidina Ali, apa maknanya hebatnya Ramadan kalau sekiranya pengisian ibadah dalam Ramadan sama saja dengan di luar Ramadan? Itu bagus untuk sebagai katakan motivasi kepada seseorang. Tetapi dalam konteks banyak-banyak sembahyang sunat, adakah dalam qiyamul lail ataupun juga sembahyang tahajud, sembahyang witir, sembahyang mana-mana atau tasbih yang tadi hajat, elok berjamaah ataupun tidak? Kita langsung saja memandangkan masa agak kritikal. Qala Syafi'i, an-nawafil naw'an. Sembahyang sunat ada dua. Okey. Yang pertama, kalau tadi Imam Abu Hanifah mengatakan ada masnun, ada mandub. Maknanya yang masnun yang Nabi sentiasa buat, termasuk yang 12 rakaat sebenarnya sudah saya sebut di ruang legar ini, sudah tak perlu diulang balik. Kemudian yang kedua ada yang mandub. Mandub maknanya sembahyang sunat tapi Nabi kadang kala buat, kadang kala tak buat. Itu yang mandub. Sekarang isunya, pandangan Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, sembahyang sunat yang banyak dia dibagi dua. Nau'un tusannu lahul jamaah. Satu sembahyang sunat yang disunatkan dilaksanakan dengan berjamaah. Wa nau'un la tusannu lahul jamaah. Bagian kedua, sembahyang sunat yang tidak disunatkan dilaksanakan berjamaah. Saya katakan bahwa
kenyataan ini adalah kenyataan yang begitu penting sekali. Pertama, kita tengok satu-satu. Ma tusannu lahul jamaah. Sembahyang sunat yang disunatkan berjamaah. Yang fardu tidak perlu dibahas, sebab sembahyang fardu tetap yang terbaik dilaksanakan berjamaah. Bahkan dari pentingnya jamaah, kalaupun dalam peperangan sekalipun, salatul khauf, Nabi masih diarahkan oleh Allah untuk melaksanakannya berjamaah. Jadi yang sembahyang wajib tidak perlu dibahas. Tapi yang sunnah ini rupanya ada sembahyang yang memang disunatkan dalam sembahyang sunat berjamaah, ada yang tidak. Pertama, kita tengok ini. Al-Aidan itu biasa, termasuk salat sunat yang sangat-sangat digalakkan dilaksanakan berjamaah, yaitu salat Idul Fitri wa Idul Adha. Ini masyhur dan biasa kita buat. Tapi seandainya dibuat di rumah, adakah boleh? Tentu dia adalah boleh saja. Cuma yang afdal adalah bersama orang lain, dilaksanakan di tempat yang terbuka atau dalam masjid, dilaksanakan berjamaah. Sama ada Idul Fitri ataupun Idul Adha. Bahkan semua mazhab berpandangan, kalaupun perempuan dia dalam keadaan haid, pada hari Idul Fitri atau Idul Adha disunatkan datang walaupun tak sembahyang. Sebab dia adalah syiar yang cukup besar sekali. Sehingga waktu itu mereka datang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahil hamd. Jadi walaupun perempuan tadi haid, kalau Idul Fitri atau Idul Adha dia sunnah datang walaupun dia tak sembahyang, sebab adalah syiar. Begitu juga kalaupun haid ataupun dia tak boleh sembahyang dalam menunaikan ibadah haji, pada waktu dia katakan dia ke Arafah, ya dia tetap disunatkan. Maksudnya untuk perempuan itu walaupun haid, dia tetap bergerak macam dia biasa. Tentu mereka adalah, kalau memang pada waktu hari ke-9 semua orang yang dipanggil menunaikan ibadah haji, mereka akan bertalbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Masuk malam, maknanya malam raya, di mana umat Islam hari ke-9 berada di Arafah. Sebagian mereka lelaki perempuan haid ataupun tidak, mereka sebagian bertakbir, sebagian bertalbiyah. Dan untuk sembahyang Id ini memandangkan ada syiar yang besar, maka disunatkan untuk dilaksanakan berjamaah. Itu dua sembahyang. Berikutnya wal kusufan, sembahyang gerhana. Sama ada kusufus syamsi atau khusuful qamar. Kalau kusuf asy-syamsi, gerhana matahari, atau khusuful qamari, gerhana bulan. Dua-dua sembahyang ini sangat-sangat digalakkan untuk dilaksanakan berjamaah. Bahkan nantinya juga ada khutbah. Berikutnya yang agak jarang tetapi sangat-sangat disyariatkan ini, istisqa, yaitu sembahyang minta hujan. Dan maklum dalam sejarah, apabila Madinah kering kerontang beberapa bulan tidak ada hujan, ya semua maklum, kalau musim panas Madinah lebih panas daripada Mekah. Kalau musim sejuk Madinah lagi sejuk daripada Mekah. Bahkan malam semalam saya masih juga di Madinah dan mulai sangat-sangat sejuk sekali, sangat-sangat sejuk, dan terus akan lagi sejuk. Dan pernah pada zaman Nabi berbulan-bulan tidak ada hujan, sehingga orang-orang Madinah dalam keadaan kritikal dari sudut makan minumnya dan mengadu kepada Nabi, minta doakan. Dan Nabi terus naik ke mimbar. Tempatnya adalah sekarang Masjid Ghamama. Ya, sangat dekat sekali, tak jauh daripada Masjid An-Nabawi itu. Jadi istisqa disunatkan dilaksanakan berjamaah. Bahkan Imam Syafi'i memberikan pandangan lebih daripada itu. Sunat orang yang hadir, hari pertama berpuasa, hari kedua berpuasa,
Hari ketiga time melaksanakan salat istisqa disunatkan berpuasa. Sebab ya ada alasan tertentu supaya betul-betul kejadian ini tidak terjadi begitu saja. Kenapa hujan ditahan oleh Allah tidak terjadi, macam mesti ada sebab. Sehingga mereka yang datang disunatkan berpuasa 2 hari sebelumnya, hari kedua berpuasa, time melaksanakan salat istisqa pun berpuasa. Bahkan dalam pandangan-pandangan yang lagi muktabar, binatang-binatang dibawa sekali. Sebab yang haus bukan hanya manusia tapi juga adalah binatang. Dan Nabi betul-betul membaca khutbah di tapak masjid Wamamah. Ya, disitulah Nabi baca khutbah, disitulah Nabi sembahyang, dan cara sembahyang pun juga agak berbeza. Maka itu syiar yang cukup besar. Pandangan yang paling indah sekali selepas Nabi membaca khutbah, apa yang terjadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, al-ghamam, para sahabat, orang Ansar, orang Muhajirin yang bersama Nabi sembahyang istisqa, dia nampak al-ghamam, ataupun kalau bahasa sekarang itu ya bahasa kita itu mendung, ya sudah mendung macam hari ini mendung, kemudian awan. Sahabat nampak awan itu berada di atas kepala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, dan sekarang di tapak itu didirikan Masjid Al-Ghamamah. Jadi sunat dilaksanakan berjamaah. Ya, tak perlu dibahas panjang-panjang yang ini. Kemudian at-tarawih itu biasa, sembahyang tarawih memang boleh dilaksanakan sendirian, tapi tetap yang terbaik adalah berjamaah dengan orang-orang ramai. Dan ini nampaknya rupanya pandangan Imam Syafi'i, sembahyang sunat yang sunat dilaksanakan berjamaah hanya ini saja. Yang lain tak perlu sebut. Saya ulang. Pertama adalah Aidan, 2 hari raya. Ketiga adalah kusufan, sembahyang gerhana, 2 gerhana, berarti ada 4. Berikutnya istisqa, salat minta hujan. Berikutnya adalah tarawih. Rupanya ini saja sembahyang sunat yang Nabi buat berjamaah. Begitu juga yang biasa adalah sembahyang tarawih. Yang lain tentu tetap yang terbaik sendirian. Yang lain selain sembahyang ini bahkan dikeliakan di sini. Mala tusallu lahu jamaah, supaya orang tidak berfikir yang ini pikir macam ini pikir macam ini. Imam Syafi'i itu sangat teratur dan disusun dengan baik. Malah kenyataan ini adalah kenyataan yang begitu pelia sekali. Satu, di antara sembahyang sunat yang tidak digalakkan, mana ia makruh dilaksanakan berjamaah. Sembahyang ini. Pertama, ar-rawatib ma'al faraid. Sembahyang rawatib yang mengiringi salat fardu. Jadi agak sukar ya kalau kita berpikir jamaah itu baik. Memang baik, tapi syariat membatasi. Dia menjelaskan mana yang sunat, mana yang tak sunat. Bayangkan kalau nak sembahyang sunat subuh, barangkali imam mengarahkan jom sembahyang sunat berjamaah, tetap tidak baik, makruh itu. Jadi hanya terbaik macam mana sembahyang sendiri. Jadi mana-mana sembahyang sunat rawatib, sama ada sebelum zuhur atau selepas zuhur atau sebelum asar. Walaupun sebelum asar dia tak termasuk rawatib yang muakkad. Sebelum asar dia masuk rawatib tetapi tidak muakkad. Kemudian sebelum maghrib masuk rawatib tetapi tidak muakkad. Sebelum isya masuk rawatib tetapi dia tidak muakkad. Yang sembahyang rawatib yang muakkad atau tidak muakkad tetap tidak disunatkan untuk dilaksanakan berjamaah. Bahkan di sini disebutkan oleh Imam Syafi'i supaya jelas rakaat al-fajri tak sunat untuk dilaksanakan berjamaah. Wa arba'un qabla adh-dhuhri, 4 rakaat sebelum zuhur juga tidak disunatkan dilaksanakan dengan berjamaah. Walaupun dia ada
apa itu kenyataan-kenyataan tertentu tentang apa itu sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur. Yang muakkad memang 4 rakaat sebelumnya, bukan 2 saja tapi 4. Yang muakkad adalah 2 selepas zuhur. Tepat 2 selepas 4 sebelum. So ada satu apa itu kenyataan yang cukup hebat sekali ini. Man shalla 4 raka'atin qabla adh-dhuhri wa 4 ba'daha harramahu Allahu 'ala an-nar. Sesiapa sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat selepas zuhur, Allah haramkan jasad badan tubuh itu untuk dihumban ke dalam api neraka. Bolehkah sembahyang sunat yang 4 rakaat sebelumnya ataupun 4 rakaat selepasnya dilaksanakan dalam satu salam? Boleh. Di sini mengatakan wa arba'um ba'dal jum'ah pun tak ada masalah, bitaslimatin wahidah, satu salam. Katakan kita nak sembahyang sebelum zuhur 4 rakaat. Ya, mencukupi satu salam pun cukup. Walaupun boleh dua-dua sebab dia siang. Ataupun 4 rakaat selepas zuhur. Bolehkah satu salam? Tak ada masalah. Dia mencukupi satu salam. Seandainya buat dua-dua tidak ada masalah. Yang ini mungkin pembahasannya yang persoalan apa itu 4 salam sekali satu salam ataupun dua-dua, ini dalam pembahasan tajuk lain, ahkam far'iyati salatin nafilah, hukum cara melaksanakan sembahyang sunat. Jadi seandainya sebelum zuhur kita buat satu salam, pandangan Abu Hanifah dia terbaik. Ya. Tapi seandainya dua-dua pun tak ada masalah. Ataupun katakan dia sembahyang witir. Kita nak sekarang dia buat 11 rakaat. Seandainya misal kata 4 rakaat satu salam, 4 rakaat satu salam, tak ada masalah. Walaupun ada kenyataan lain, salatul lail mathna, dua-dua. Bahkan kalau kita terperinci dari hukum-hukum, katakan kalau baca-baca kitab-kitab Imam Syafi'i yang biasa dibaca I'anatul Talibin, yang biasa dibaca di pondok-pondok, ataupun apa itu kitab-kitab yang di bawah mazhab Imam Syafi'i, dia tetap memperbolehkan dalam konteks-konteks sembahyang itu. Bahkan kalau witir 5 rakaat ataupun 5 rakaat satu salam pun tak ada masalah. 7 rakaat satu salam pun tak ada masalah. Jadi ini pembahasan yang ini adalah kaifiat cara melaksanakan dalam salat sunat. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita tengok kenyataan Imam Syafi'i dalam hal ini jelas, wa arba'un qabla al-'asri. Ya, 4 rakaat sebelum subuh, sebelum salat asar, dia pun tidak disunatkan dilaksanakan berjamaah. Wa rak'atani ba'da al-maghrib wa 3 ba'da al-isya yutir bi'atin minhunna. Jadi inilah hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa itu sedikit agak laju malam ini. Ini yang rawatib, yang ghairu rawatib ada banyak lagi, insyaallah kita akan bahas dari semasa ke semasa. Mudah-mudahan sedikit pembahasan ini ada manfaatnya. Tuan-tuan boleh cek pembahasan ini, Fiqhul Islam wa Adillatuh juzuk kedua, muka surat 62, 63, 64, 65. Itu sangat hebat sekali. Wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.